Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita meneruskan percakapan kita tentang pemikiran kritis. Pemikiran kritis adalah pemikiran yang muncul setelah kita merenung kembali ataupun setelah kita membaca kembali sesuatu yang memang terkenal di dalam masyarakat. Dan apabila kita membaca kembali itu, kita dapati pemikiran yang lain yang berbeza daripada apa yang diterima oleh masyarakat umum. Pemikiran yang lain itu kita yang berlainan atau bercanggah ya daripada yang kita pikirkan sebelum ini. Kemudian kita tulis puisi mengenainya. Jadi kita mengemukakan sesuatu yang baru ataupun daripada aspek yang belum pernah dipuisikan orang sebelum ini. Kalau ada pun orang menulis, mungkin bukan dalam bentuk puisi tapi dalam bentuk apa-apalah rencana dan sebagainya. Baik, saya ingin mengemukakan satu saja yang saya tulis, yang saya rasa daripada sisi yang lain yang saya belum pernah melihat ataupun membaca yang telah ditulis oleh penyair lain. Ini adalah tentang jebat, ya. Jebat yang tidak jadi menderhaka. Tentang jebat dan pertikaman jebat dan tuah ini memang sudah banyak diperkatakan orang, ya. Dan siapakah wira sebenar, adakah jebat, adakah tuah, ya. Siapakah yang bersalah, siapakah yang benar dalam soal ini, siapakah yang berada di pihak yang benar. Jadi saya tidak bercerita tentang itu, tetapi saya bercerita tentang apa akan terjadi jika jebat, ya, tiba-tiba ataupun sebaliknya jika jebat tidak jadi menderhaka. Dia memang nak menderhaka, ya. Setelah mendengar abang tuahnya diinayakan oleh raja, dihantar oleh raja tanpa usul periksa, dihantar ke hutan Melaka, dan dia pun marah dan dia hendak menunjukkan, nak mengamuk lah. Tetapi saya bayangkan kalau jebat tidak mengamuk, apa jadi, ya. Apa yang saya katakan di dalam sajak ini ialah kalau jebat tidak mengamuk bermakna raja tidak akan ada sebab untuk pergi memanggil tuah balik ke Melaka. Jadi kalau tuah tidak balik semula ke Melaka, dia akan duduk di dalam hutan sehingga dia meninggal dunia. Dan adakah kita hari ini akan mengenang tuah seperti mana kita mengenangnya sebagai wira? Ya, kalau jebat tidak menderhaka, maka saya kata hang tuah tidak akan menjadi wira. Baiklah, inilah sajaknya. Sepanjang hidupnya, jebat mendengar tuah berkata, pantang Melayu menderhaka. Kata-kata itu diulang-ulang, pantang Melayu menderhaka, pantang Melayu menderhaka. Tuah mengajar mereka menghafalnya. Tuah meminta mereka berjanji untuk mentaati. Sehinggalah pada hari itu, tuah yang setia dituduh menderhaka. Tuah dihukum tanpa usul periksa. Tuah yang dikasihi dihukum mati. Siapakah yang dapat berdiam diri? Dengan marah yang menggelegak, jebat mahu memberontak, tetapi dia tergamam. Terbayang wajah tuah bersungguh-sungguh meminta agar tidak menderhaka. Kata-kata orang yang disayang
memang selalu dikenang. Amanat orang yang disayang akan tetap dipegang. Jika jebat menderhaka, akan tercemar persaudaraan mereka. Kerana kasihnya kepada tuah, jebat tidak jadi membantah. Dia pun tunduk menerima segala tugas dan anugerah yang telah dilucutkan daripada tuah. Tidak ada apa-apa yang berlaku di Melaka kerana jebat tidak jadi menderhaka. Tidak ada apa-apa yang mengganggu ketika Raja lena beradu di dodoi dayang di ulit lagu. Kerana jebat tidak menderhaka, tuah tidak dijemput pulang ke Melaka. Hiduplah dia di hutan sehingga mati dan dilupakan.